Kalau kita banding dengan Cambodia punya YB Menteri, Bila dapat notification saja, Cambodia kena buat Kena buat Shal Setelah mengkritik Kamboja karena dianggap terlalu patuh pada Amerika Serikat Kini Malaysia menghadapi tantangan yang serupa Dalam sebuah rapat parlemen, seorang anggota parlemen menyatakan Jangan sampai kita seperti Kamboja yang harus melaksanakan perintah Amerika Serikat saat itu juga ketika menerima telepon. Pernyataan itu seolah-olah menggambarkan Kamboja sebagai negara yang sangat patuh. Namun, kini Malaysia seolah-olah menghadapi kenyataan serupa, bahkan lebih parah, yang memicu kemarahan anggota parlemen Malaysia. Pada KTT ASEAN di Malaysia, seakan-akan tak mau rugi, Malaysia memanfaatkan momen itu untuk membuat perjanjian dagang dengan Amerika Serikat. Di dalam perjanjian itu. Amerika Serikat mendapatkan fasilitas tarif pajak 0% dari Malaysia. Namun, ketentuan ini, beserta imbalan yang harus dipenuhi, justru memicu kericuhan di parlemen. Sebagai imbalannya, Malaysia terikat untuk tunduk pada aturan sanksi Amerika Serikat. Klausul tersebut mengharuskan Malaysia untuk ikut memperlakukan sanksi terhadap negara manapun yang dikenai sanksi oleh Amerika Serikat. Para anggota parlemen Malaysia melihat hal ini sebagai perampasan kedaulatan, karena Malaysia tidak dapat menentukan langkahnya sendiri dan semuanya diatur oleh Amerika Serikat. Tidak hanya itu, dalam klausul perjanjian, Malaysia harus menjual hasil bumi mereka ke Amerika tanpa pajak dan tanpa batasan. Yang paling kontroversial, perjanjian itu juga mewajibkan Malaysia melalui Petronas untuk membeli gas alam cair dari Amerika Serikat. Padahal Malaysia sendiri merupakan pengekspor gas alam cair terbesar kelima di dunia. Kalau kita banding dengan Kambodia punya, YB Menteri, bila dapat notifikasi saja, Kambodia kena buat. Kena buat. Shall. Perjanjian kita dengan Amerika ini, Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG. Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Trump datang yang menjahadamkan Gaza, bumi Palestin, kita sambut mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini pemunggahan. Ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika. Kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika. Tiada siapa boleh menghalang. Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian? Ini penggadaian negara kita. Ini memalukan. Kita menyerahkan ekonomi kita. Menyerahkan kekayaan negara kita. Satu trilion ringgit. Sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas. Lepatah Amerika yang mengatakan the devil is in the details. Dan bila saya baca perjanjian ini, ada banyak butiran durjana, syaitani dan iblis. Kenapa saya kata begitu, Tuan Seri Dipertua? Dalam ini, ada 40 klausa yang mengikat Malaysia. Malaysia shawl, Malaysia shawl, Malaysia shawl dan hanya ada satu klausa yang mengikat Amerika terhadap kita jadi ini bukan mereka arah kita patuh ini bukan perjanjian perdagangan ini penjajahan sama macam British paksa pada kita dulu sama untuk gaduh dulu saya tak rasa perjanjian ini menguntungkan Malaysia, jadi saya ingin merayu kepada yeah. Yang Maklumat Tambun demi negara tadi Yang Maklumat Tambun kata Kita bawa balik perjanjian ini ke parlimen dan kita bahas sampai lumat dan kalau tak baik kita batalkan. Ini pengisian di tanggungjawab Saya beralih pada poin yang ketiga poin ini petua Mengenai perjanjian Malaysia-US ataupun dipanggil perjanjian perdagangan timbal balas dalam perjanjian yang baru dimeterai kebetulan minggu lepas ataupun 2-3 hari yang lalu ini Kita dapati ada beberapa perkara yang kita sifatkan sebagai berat sebelah Banyak obligasi ataupun tugas yang Malaysia kena buat Memberatkan kita dan banyak perkara yang kita lihat beban kepada Malaysia tapi kurang bebannya kepada US Sebagai contoh disebutkan dalam perjanjian tersebut kita membuka pasaran penuh kepada barangan Amerika hampir semua barangan daripada US tidak dikenakan cukai import ataupun cukai itu kadarnya lebih rendah kemudian yang kedua dikecualikan cukai digital Google, Meta, Netflix, Amazon tidak lagi kena cukai digital 6% mewujudkan ketidakseimbangan persaingan dengan pemain tempatan yang ketiga tidak ada had untuk ekspor bahan nadir bumi REE tidak ada kuota langsung dikenakan untuk kita ekspor bermakna Malaysia sudah seperti hilang kawalan untuk mengawal jumlah RI yang akan dilombong oleh pihak US Dan yang keempat Amerika pula setuju kekalkan kadar tarif 19% Dan ini menjadikan kita terpaksa berbelanja USD 150 bilion Tapi yang kita dapat pelaburan daripada US hanyalah berjumlah 70 bilion Poin ini betul Orang datang kedai kita. Patutnya orang mai kedai kita ni, beli barang kita. Tapi orang datang kedai kita ni jual barang dia. Dan dia jual barang dia pula, kita kena beli 170 150 bilion USD. Jadi berniaga apa ni? Kita jual barang tapi modal kita pun tak balik modal. Ini satu perjanjian yang kita sebut sangat berat sebelah. Soalan saya, uh, adakah kerajaan benar-benar mahu menjadikan Malaysia ini sebagai A Nation 2030? berdepan dengan halangan di dalam art ini dan adakah sebenarnya kita sedang menyerahkan kunci kedaulatan digital pada negara lain dan menjadikan Malaysia hanya sekadar makmal uji kaji algoritma syarikat Silicon Valley. Terima kasih Menteri. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump mencuri perhatian sebaik tiba di Malaysia apabila secara spontan menari bersama kumpulan penari tradisional tempatan. Yang saya heran ni yang amat berhormat Perdana Menteri sambil menari. Seronok. Eh, kau seronok kau punya pasal Kami tak dengki pun kau menari panas bersama dengan Trump Menyambut dia Pada kami kau nak menari kau punya pasal Rakyat semua tahu tengok kau menari Rakyat pun tak dengki Kami tak dengki pun sebab kami tak mahu pun duduk menari macam kau tu Yang kami persoalkan tentang agreement Yang kami persoalkan tentang maruah kerajaan Maruah negara The sovereignty of the nation itu yang kami persoalkan. Kalau kau dah rasa nak menari saja, tukarlah profession. <laughs> Maybe we can ask him to represent Malik. Syaitan dan iblis ni, puaka ni dalam ni. Ni, nampak ni? Saya goyang-goyang ni. Ha, lah. banyak dalam ni. Nak kena ruyah dulu ni. Baru boleh keluar nampak. Oh, ni tak betul. Ni tak betul. Nak ruyah macam mana? Kalau tak ada perbahasan dalam parlimen. Jakim kena akur dengan logo halal yang US Keluarkan Boston ke New York ke Sebab di US dia tidak ada Centralised Muslim Council Macam kita Dan dia punya standard tak rigorous macam kita Sekarang ni bukan setakat Ekonomi kita kena ikut Amerika Halal pun dan nak ikut Amerika sekali? Ya, betul. Apabila saya membaca perjanjian ataupun dokumen rasmi yang disiarkan oleh White House, saya agak terperanjat kerana dalam perjanjian perdagangan baru, Kerajaan Malaysia Madani setuju iktiraf sistem halal Amerika sebagai setaraf dengan JAKIM. Tapi kita kena faham, sistem halal Malaysia dan Amerika ni umpama langit dengan bumi. Di Malaysia, halal dikawal oleh kerajaan ataupun jakim. Ada undang-undang, ada audit, ada pegawai agama. Kawalan dan pemantauannya ketat serta tegas. Di Amerika, halal tu ibarat bisnes semata-mata. Syarikat swasta yang keluarkan sijil. Syarikat lain bayar untuk dapat logo. Tak ada satu badan rasmi pun yang kawal. Nampak kita menyekat diri kita, kebebasan diri kita. Sekarang ini kita terikat dengan dasar-dasar Amerika Syarikat. Kita terpaksa beli barang daripada Amerika Syarikat. Dan bila kita beli barang daripada Amerika Syarikat, kita tak dapat beli barang daripada punca-punca lain dan kita terikut-ikut dengan cara Amerika apply sanction dengan negara-negara kita juga terpaksa ikut bermakna kita sudah hilang kemerdekaan kita